Selamat malam, salam sejahtera. Isu hangat malam ini, PKR sahkan 35 ahli parlimen serah warga ke Istana Tolak Muhyiddin. Berita sepenuhnya, PKR mengesahkan partinya telah mengutuskan warga kepada Yang di-Pertuan Agong menolak Perdana Menteri Muhyiddin Yassin. Perkara itu disahkan oleh pengarah komunikasi PKR Fahmi Fazil ketika dihubungi. Benar, PKR telah mengirimkan warga kepada Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong bahwa kesemua ahli parlimen PKR tidak menyokong dan menolak kepimpinan Mahyadin Mat Yassin. Beliau tidak patut berlengah dan hendaklah letak jawatan sekarang kerana telah hilang kepercayaan majoriti ahli Dewan Rakyat berasaskan perkara 43 dalam kurungan 4 Perlembagaan Persekutuan, katanya. Dia berkata demikian ketika diminta mengulas laporan Malaysia Kini memetik sumber yang menyebut kesemua 105 ahli parlimen daripada pejuang DAP PKR Warisan Parti Bersatu Sarawak Bersatu Muda Amanah dan Mazli Malik bebas menghantar warga menolak Muhyiddin. Untuk rekod, sebelum ini UMNO mendedahkan sebanyak 13 anggota Dewan Rakyat Parti itu menyerahkan surat tarik balik sokongan kepada Muhyiddin. Perkara itu dimaklumkan kepada Seri Paduka Baginda melalui dua surat, masing-masing bertarik 30 Julai dan 3 Ogos. Dengan itu, sokongan Muhyiddin di Dewan Rakyat kini berkurang kepada 100 ahli sahaja, yaitu kurang 11 untuk mendapat majoriti muda di Parlimen. Namun Muhyiddin yang juga ahli Parlimen Pagoh sebelum ini menegaskan masih mempunyai majoriti di Parlimen selepas menghadap Yang di-Pertuan Agong pada 4 Ogos. Dia juga berjanji untuk membawa usul undi percaya pada sidang Parlimen yang dijadwal bulan depan. Sekian isu hangat petang ini, jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.